Baiklah saudara sampailah kita ke topik yang menjadi fokus utama kita pada hari ini iaitu nasib penjamin. Penjamin pinjaman sering menjadi mangsa apabila peminjam gagal membuat bayaran balik kepada institusi kewangan dan hasad murni untuk membantu rakan atau keluarga terdekat mendapatkan pinjaman bank akhirnya menjerumuskan mereka ke kancah hutang dan apabila terpaksa menanggung pinjaman itu ini kerana ada antara mereka yang tidak memahami tanggungjawab dan syarat menjadi seorang penjamin. Kita ikuti kisah ini. Kenapa? Daripada mula terlibat. Sharifah Maria, 25 tahun, mangsa peminjam yang gagal melunaskan hutang bank terpaksa membayar balik sejumlah RM10,000. Meskipun jumlahnya nampak kecil namun baginya yang baru memulakan alam pekerjaan dengan gaji permulaan RM2,500 merupakan beban kewangan keuangan untuk, yang untuk, besar. So, untuk kereta, so uh, tanpa fikirkan apa-apa kesan sebab kita penjamin kita bukan kita yang bayar. So kita ingatkan macam tak ada apa-apa lah. Sebabnya yang minta tu pun kawan baik. So uh, arrangekan dokumen semua. Uh, after few years, bila kita sendiri nak apply loan, bila kita sendiri nak apply kereta, tahu-tahu uh, macam nama dah blacklist sebabnya ada kaitan dengan owner ataupun kawan yang buat pinjaman tu which is dia tak bayar kompli and ada sangkut and then daripada situ terus ada masalah lah. Kini beliau berhadapan dengan tindakan undang-undang dan terpaksa naik turun mahkamah bagi menyelesaikan kes ini dan ini nasihat beliau kepada mereka yang berkira-kira untuk menjadi penjamin. Sebelum buat decision yang berkenaan pasal duit lebih-lebih lagi penjamin ni fikir betul-betul lah sebabnya kalau contohnya kita yang terpaksa menanggung benda tu beban tu kita tak tahu berapa banyak yang kita akan tanggung. Lepas tu uh, better not to easily trust orang lah. Baiklah saudara, itulah nasib seorang penjamin yang menjadi mangsa peminjam tidak bertanggungjawab dan ada kalanya penjamin hanya beranggapan Tanggungjawab mereka cuma sekadar menandatangani dokumen pinjaman bagi membantu peminjam mendapatkan pinjaman dana sebagai penjamin seseorang itu sememangnya terikat secara undang-undang untuk membayar balik pinjaman tersebut atau bakinya sekiranya si peminjam tidak mahu atau tidak boleh menjelaskan uh, hutang tersebut. Baiklah, bagi uh, membincangkan lebih lanjut mengenai uh, topik ini, kita bersama Ketua Jabatan Pendidikan Keuangan Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK iaitu Encik Muhammad Adnan Anan Abdullah. Terima kasih Encik Adnan kerana sudi bersama National Satu hari ini. Sama-sama. Okay. Baiklah, uh, tadi Encik uh, Adnan ada melihat had uh, klip kita ataupun uh, kisah uh, saudara kita yang mengalami uh, masalah ditipu ya disebabkan uh, beliau sudi menjadi seorang uh, penjamin jadi uh, mungkin Cik Adnan boleh mulakan dengan definisi penjamin dan mengapakah institusi keuangan memerlukan seorang uh, penjamin Okey terima hmm. kasih. E uh, dekat sini ada dua istilah satu penjamin satu hmm. jaminan okey jaminan ini adalah satu kontrak sah okay dari segi undang-undang di mana uh, orang yang bersetuju menjadi penjamin uh, dia orang kata apa diikat oleh pihak institusi kewangan yang memberi pinjaman tu untuk membayar balik hutang si peminjam mm -hmm. sekiranya si peminjam enggan bayar atau gagal bayar mm -hmm. jadi jaminan yang kata individu dipanggil penjamin mm -hmm. nah, jadi kita kalau kita nak jadi penjamin kita kena fikir masalah-masalah sebab dia punya liability itu adalah tinggi. Kita Dan dia membayar? ada usul paksa uh -huh. untuk jadi penjamin. Maknanya dia baca dokumen, dia kena turun tanda tangan di hadapan saksi. Hmm. Ha. Sebab sekarang ni kalau kita lihat kita, orang kata apa, minta tolong kawan. Kesiankan kawan kerana tak dapat meminjam. Jadi uh, mungkin penjamin ini sudi uh, memberi, uh, kata apa menurunkan tanda tangan uh, mereka sebab semata-mata ingin uh, menolong kawan Betul. tersebut. Jadi bagaimanakah sebenarnya uh, proses jaminan ini berlaku daripada uh, saat uh, penjamin itu menandatangani dokumen tersebut? Biasanya pihak hmm. bank atau pihak institusi kewangan sebelum mengenal pasti penjamin, mereka akan membuat penilaian sendiri. Dia hmm. orang kena cek sama ada penjamin itu layak tak. Uh, sama ada dia berkeupayaan tidak mm -hmm. atau atau dia cukup umur 18 tahun, waras, uh, bukan bankrap. Mm -hmm. Jadi dia ada kriteria-kriteria yang dia sendiri itu. Selepas dia dah setuju, maknanya pihak institusi kewangan nak buat keputusan sama ada dia nak terima si penjamin atau tidak. Mm -hmm. Jadi at the same time, uh, pihak institusi kewangan akan akan tanya kepada pihak penjamin tu mm -hmm. yang inilah you punya kedudukan. Jumlah pinjaman ini Jadi kalau you setuju You sign Depan hmm. saksi Jadi itu sebab Kalau kita pergi court uh, Atau mahkamah Dia kata Kita tak boleh dah Cakap I tak tahulah I kena hmm. tipu lah uh, Dia kata-kata Ini -kata, tanda tangan siapa ni Ini I punya Ada unsur paksa tak Ada I sign uh, Jadi itulah kita selalu uh, Pesan kepada Apa ni uh, Orang dekat luar tu hmm. Berhati-hatilah Okay Bila nak jadi pinjamin Sebab risikonya besar Okey. Ha. Okey. Jadi mungkin uh, dengan um, kata apa hari ini uh, temu bual saya dengan Chakdenan ada di luar sana yang mungkin uh, tersedar bahawa tidak senang ingin menjadi seorang penjamin dan sekiranya ada mereka yang sudah uh, bersetuju menjadi uh, penjamin adakah mereka ini boleh menarik uh, diri dari untuk menjadi penjamin maknanya dibatalkan terus untuk jadi uh, penjamin walaupun uh, dokumen itu sudah ditandatangani? Eh uh, Jawapan ni ya dan tidak tapi kalau kita katakan kita jadi penjamin tiba-tiba kita rasa kita keadaan dah tergugat-tergugat lepas tu kita beritahu bank kita nak tarik diri, tak sesenang itulah. Pihak Bank kata kalau you nak tarik, tarik diri boleh tak you ganti penjamin lain. Okey, <tuk> tapi dalam kes-kes yang biasa yang kita dengar, kita boleh menarik diri daripada jadi penjamin pertama sekali atas persetujuan pihak institusi kewangan dan tanpa syarat. Okey mungkin dikata pinjaman tu dah habis bayar. Okey, apa lagi? Uh, mungkin ah uh, kalau se si penjamin meninggal dunia. Mhm. Uh -huh. Okey, tapi pinjam uh, jaminan itulah jaminan bersama. Maknanya dia ada lebih daripada seorang penjamin. Mhm. Uh -huh. Maknanya kita berdua ni jadi penjamin. Okey, katakanlah seorang meninggal. Jadi jaminan tu akan pergi kepada orang yang tinggal. Itu jaminan bersama. Kalau jaminan dia bersendirian dan kata apa bersama dan bersendirian maknanya walaupun salah seorang daripada penjamin itu meninggal dunia pihak bank atau pihak institusi boleh tuntut kepada harta pusaka dia. Mm -hmm. ha, inilah risiko. Ini semua dah stipulated dalam agreement tu, dalam kontrak tu. Mm -hmm. Jadi kita kita rasa sedihlah ramai orang tertipu. Atau bukan bukan tak dia sedar turun tanda tanggungjawab. tangan tapi tak nak baca. Mm hmm dalam hak sebagai uh, penjamin kita boleh guna ambil dokumen tu kita boleh bagi kepada orang lain untuk sah contohnya guaman bebas kita atau kita punya family lawyers ke apa suruh dia kata dan dia akan tu kalau rasa benda tu terlalu berat nak pikul then dia just senolah hmm. ha daripada dalam institusi keuangan itu sendiri, siapakah yang sebenarnya layak untuk menjadi seorang penjamin? Sebab melalui pengalaman saya sendiri, melalui kawan saya punya pengalaman, okay, saya menyatakan bahawa ada sesetengah bank hanya menerima penjamin dari kalangan keluarga mereka dan ada di institusi keuangan lain tidak kisah sama ada kawan ataupun sebagainya. Jadi sebenarnya siapakah yang paling layak menjadi seorang penjamin? Actually keperluan untuk jadi penjamin ditentukan oleh pihak institusi kewangan. Uh -huh. Jadi kalau katakan macam kes yang you sebut tadi itu, katakan ada bank kata nak bagi keluarga juga. Mungkin mungkin pengalaman dia orang ni kalau ahli keluarga dia punya guarantor atau penjamin tu lebih kukuhlah. Uh -huh. Sebab ada orang kata pada kepentingan dalam pinjaman tu. Uh -huh. Okey, tapi mungkin ada bank-bank yang kata dia punya receipt tak apa ni tak, tak terlalu tinggi dia kata asalkan dia punya kedudukan kewangan tu dah okey okey mungkin dia buat ada benda-benda lain dia cek. kerja mm. dekat mana you know pendapatan macam mana mm. apa ni ha, mungkin itulah ada bank-bank dia orang punya kriteria berbeza lah. tapi pokok pangkal kalau perlukan penjamin mm -hmm. ha, itulah ha, dia akan ikatlah dia akan ikat pula hmm. ah uh, Cik Danah soalan saya jika peminjam yang dijamin uh, itu tidak membayar hutangnya adakah penjamin itu akan di Uh, muflis ataupun diistiharkan muflis ataupun bagaimana? Uh, sama juga macam peruntukan undang-undang untuk uh, si peminjam uh -huh. jika jumlah uh, baki hutang tidak berbayar atau tunggakan itu melebihi RM30,000, then pihak institusi kewangan tu boleh mengambil tindakan untuk petition ke, uh -huh. ke, ke muflisian itu lah atau bankrupsi lah. Uh, uh -huh. Jadi itulah. Mungkin tak ada, tak ada cara lain yang mungkin apa penjamin itu boleh boleh mengemukakan dokumen-dokumen yang menyatakan bahawa kenapa aa, dia tidak mampu untuk membayar aa, baki pinjaman yang dibuat oleh peminjam tersebut untuk okay. mengelakkan penjamin itu diistiharkan sebagai muflis. Okey itu sebab kita baca saya sebut tadi kita kena kena faham kedudukan kita sebelum hmm. nak turunkan tanda tangan jadi penjamin tu. Jadi kita kadang-kadang sedih juga lah orang Malaysia ni bila turun tanda tangan sebagai penjamin tu dia tak tahu dia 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 apa dia sebagai penjamin ke sebagai peminjam ke hmm. atau even sebagai saksi. Jadi kadang kalau katakan ada kes yang tertipu mungkin saya pun percaya juga lah. Hmm. Mungkin ada yang terdesak. Okay? Katakan dia orang kata back to back lah. Mungkin hmm. ni saya pinjam you jadi penjamin, you pinjam saya jadi penjamin. Saya bayar cantik tapi you tak bayar cantik, you lari pula. Ada yang ambil kesempatan untuk menipu orang lain. Hmm. Ha, jadi benda-benda ni itu. Tapi kalau katakan kes tadi, kalau katakan ada tu tiba-tiba rasa tak mampu nak bayar. Okey, dia ada beberapa pilihan itulah. Pertama sekali, berunding dengan pihak bank. Tapi hmm. kita kena tanya, sama ada pihak bank telah mengambil tindakan orang kata apa, exhaust all avenues lah. Maknanya dia dah ikhtiar habis-habisan hmm. untuk mendapatkan balik duit itu daripada si si peminjam. Okey, hmm. Kalau kata si peminjam pun telah dimufliskan, okay? then dia terpaksa menanggung uh, liability itulah. Hmm. Jadi kalau katakan dah ...dah ada kena tuntut, then dia boleh uh, merayu dekat pihak bank... ...untuk bayar secara pelan-pelan, ha, struktur lakit. balik ke apa. Dan even kita dekat AKPK pun banyak tolong orang yang menghadapi... ...tanggungan sebagai penjamin di mana dalam program pengurusan kredit... ...kita juga membantu mereka. Okay? Okay. Ha. Jadi bagaimana jika peminjam itu meninggal dunia? Ha, itu yang macam saya sebut tadi. Hmm. Kalau katakan peminjam meninggal dunia... Okey, of course kalau dia ada penjamin, penjamin masih terikat. Hmm, tapi uh, cara bayaran tu boleh di di kata dikemukakan ha. uh, kata secara sedikit daripada, boleh, berbanding boleh, daripada boleh. bayaran yang dibuat oleh peminjam Aa, tersebut bo boleh sebab sebab kadang-kadang kita orang kata apa kita boleh negotiate dengan pihak bank lah. kadang-kadang hmm. loan tu ada penalti interest ke apa ke jadi kita boleh rundinglah hmm. di mana kita kalau susah sangat datang ke KPK kita banyak membantu KPK macam ni jadi uh, bagaimana dengan uh, akaun peminjam adakah penjamin mempunyai akses untuk mengetahui kedudukan peminjam tersebut. Yes, ini adalah salah satu daripada hak-hak yang boleh yang ditawarkan atau dinikmati oleh pihak penjamin. Mm. Okey, so kalau dia kata nak tahu anything uh, mengenai loan tu dia ada hak sebab dia sahaja jadi penjamin. Dan biasanya kalau katakan si peminjam ada ada masalah pembayaran balik, satu salinan surat boleh dihantar kepada mm. penjamin. Jadi penjamin tahu. Mm -hmm. dan even katakan si peminjam lari lah dan tiba-tiba katakan si penjamin telah uh, bayar dan melansaikan. si penjamin di bawah undang-undang boleh menyaman si peminjam mm -hmm. untuk dapatkan balik duit yang dia telah bayar mm -hmm. ah ha, itulah kena faham hak -hak dia ni okay. ha. mungkin uh, uh, akhir daripada chatness sedikit nasihat kepada jejadian kepada penuntut di luar sana yang mungkin berkira-kira ingin menjadi seorang penjamin ataupun mencari ataupun ingin mencari seorang penjamin bagi peminjam yang ingin dilakukan nasihat kepada jejadian okey petua yang paling mudah tu hmm. cubalah elak jadi penjaminlah hmm. kita kita kena faham kenapa uh, pihak institusi kewangan memerlukan uh, penjamin untuk hmm. bagi satu loan tu Pertama sekali, kedudukan kewangan si peminjam tu tak kukuh. Mm. Mungkin dia sebabkan dia punya kerja, dia punya pendapatan tu tak menentu. Jadi nak comfort level. Kadang-kadang mm -hmm. daripada segi contohnya pinjaman perumahan. Okay? Kalau pinjaman peribadi itu sebab dia pinjaman tu tak bercagar. Jadi biasanya pihak institusi kewangan akan minta penjamin. Mm -hmm. Takut dia lagi. Walaupun potongan tu bayar pembayaran balik itu potongan gaji. Jadi di sisi kata apa, macam security lah. Mm -hmm. okay, macam mana kita beli rumah, kita ada uh, caga atas rumah. Jadi penjamin ini macam security kepada loan tu lah. Dan kita pun ada juga pihak bank di mana dia kata walaupun pinjaman perumahan tu ada security, dia masih perlukan penjamin sebab proses untuk melelong rumah tu atau nak menaik kereta nak jual balik itu mm -hmm. kadang-kadang rumit. Kadang-kadang ada masalah teknikal dia tak mm. boleh buat. Jadi bila dia ada penjamin, jadi penjamin ni jadi yang macam take out source dia lah. Mm. Jadi itu pertama sekali kalau boleh fikir masa-masa cuba elak jadi penjamin. Kalau nak jadi cakap penjamin juga, pastikan you ada kepentingan atas pinjaman tu. Kepentingan dari segi kewangan atau uh, orang kata apa, kepentingan dari segi moral. Contohnya anak kita nak belajar, kita nak jadi penjamin kepada tu. Dia tak ada material tu tapi... Ha, inilah benda-benda yang kita kena jaga. Mm. Lepas tu yang paling penting ialah bila kita sign dokumen kita dah tahu mm -hmm. apakah jumlah maksimum liability. Kalau katakan si peminjam tu lari atau tak mm -hmm. bayar. Jadi kita dah tahu dalam kepala kita kalau katakan worst case scenario apa-apa berlaku, jumlah saya 10000 macam yang mm -hmm, Cik yaitu. Syarifah tadi mm -hmm. ha, itu. Okey, Baiklah terima kasih a uh, charanan iaitu uh, Ketua Jabatan Pendidikan Kewangan Agensi Kaunseling dan Pengurusan Kredit AKPK. Terima kasih sekali lagi bersama okay, Nasional Satu.